منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، واستغفر الله إن الله غفور رحيم. صدق الله العظيم. أما بعد. Yang dimuliakan oleh Imam Ustaz, dimuliakan fungsi masjid, dimuliakan pusat masjid, dimuliakan tuan-tuan muslimat hadirin yang dirahmati Allah, yang dikasihi oleh Allah Taala. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah alladzi tatimmu shalihat, alhamdulillah ala kulli hal, alhamdulillah ala kulli shay. Kulluhu min Allah wa kulluhu ila Allah. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala. Insyaallah tuan-tuan, kami bersambung lagi hadis kita yang kita pernah baca pada bulan 8 yang lalu, dan kita masih belum habis pada hadis 31 insyaallah. Untuk itu bagi memberkati kepada kita, semoga Allah bagi taufik dan hidayah kepada kita, syafaat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bersama kita baca kita sudah terfatihah dan kita hadiah dan khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan seluruh para nabi rasul yang terdahulu, dan seluruh ahli keluarga baginda dan para sahabat baginda, dan kepada para tabi'in, tabi'in dan salafus saleh, wali-wali Allah, para syuhada alim ulama, tuan-tuan guru kita, serta khusus kepada Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala menyusun hadis puisi ini, dan seluruh ahli keluarga dan keturunan kita, dan seluruh umat Islam, muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Al-Fatihah. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tuan-tuan, kepada Allah semua. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah. Terima kita dan beberapa kita. Ahli kajian. Kajian gila, tahu. Kajian gila. Baik, tuan-tuan, kadang-kadang ahli jemaah kita yang sakit, kadang-kadang di antaranya kita tak rasa, terutama imam, sebagai imam atau di pengungsi, mengambil kepada untuk hal yang salah di kampung sakit. Jadi seolah macam yang sakit itu tak merujuk di masjid, tak datang sembahyang di masjid. Sebab apa? Jemaah masjid, imamnya tak datang ziarah jemaah yang sakit itu. Jadi kadang-kadang kecil hati sedih, kerana selama ini dia merupakan ahli jemaah yang datang ke masjid tidak pernah putus-putus. Tiba-tiba dia sakit tak datang masjid lama, jadi tak macam tak wujud dia sebelum ini. Jadi tuan-tuan kena ambil perhatian, terutama imam masjid dan pengurus imam masjid, pengurus masjid, jangan kuasa masjid dan jemaah makmum dalam masjid. Jadi kadang-kadang dia sakit dan menyebabkan tak siapa datang ziarah dia ke rumah dia di kampung, tak siapa datang. Datang sekali itu hilang. Tapi yang sakit itu orang kaya, datang ziarah tak henti-henti. Jadi itulah keadaannya. Allah berkata, tuan, sikit-sikit boleh dalam masjid dia. Anda kaki bengkak. Dok lah. Tak dok. Dok. Okey. Jangan. Baik. Baik tuan-tuan. Jadi kita beriktibar sama-sama, semoga Allah bagi kita sifat mahabbah, kasih sayang sesama kita, yang kita boleh rasai atas jawab kita yang sakit, terutama yang rajin dalam salat sembahyang bersama kita. Tiba tak hadir, tak datang. Jadi imam kena ambil perhatian. Bukan sahaja imam datang dan pergi, imam datang dan pergi. Imam kena tahu siapa yang sakit. Imam kena tahu, tuan-tuan, dan pengungsi kena tahu siapa yang sakit, dan pengungsi kena ajak dengan kuasa dia pergi melawat orang sakit itu. Alhamdulillah. Terutama imam kena tahu siapa yang sakit. Itu imam kena bicara, nomor satu. Dan nomor satu juga pengungsi kena bicara. Baik. Ya Allah Taala.
تعالى يا ابن آدم بقدر ميلك إلى الدنيا ومحبة من قلبك فإني لا أجمع حبي وحب الدنيا في قلب واحد أبدا يا ابن آدم تعرفني وتجوّرني وتجوّر لعبادتي تصل إلي وأخلص من الرياء عملك ألبسك محبتي وتفرغ لذكري أذكرك عند ملائكتي يا ابن آدم في قلبك خير الله وترجو خير الله إلى متى تقول الله تعالى وتخاف خير الله ولو عرفت حقا لما كان حمك خير الله ولم تخف إلا الله ولم تفتر لسانك عن ذكر الله فإن الاستيصال عن الإصرار بتوبة الكاذبين يا ابن آدم لو خفت من النار كما خفت من الفقر لأحنيتك من حيث لم تحتسب يا ابن آدم ولو زهدت في الجنة كما ترقب في الدنيا أسعدتك في الدارين ولو ذكرتموني كما يذكر بعضكم بعضا لسلمت عليكم الملائكة بكرة وعصيا ولو أحببتم عبادتي كما تحبون الدنيا لأكرمتكم كرامة المرسلين لا تملأوا قلوبكم بحب الدنيا فزوالها قريب أو كما قال أما بعد tentunya yang dimuliakan Allah Ta'ala sekalian, alhamdulillah. Kadang-kadang kita berjumpa pada setiap bulan, kadang-kadang kita berjumpa selang sebulan jika ada pada minggu yang lebih pada bulan itu. Bagaimanapun alhamdulillah saya baru sampai daripada Kedah baru sampai petangnya. InsyaAllah kita cuba bagi awasi letih, tapi bukan bola letih insyaAllah tak insyaAllah, tapi siapa dia baik tuan-tuan. Bagaimana saya terkesan pada kata-kata dalam Facebook status ditulis pada perkara yang main-main tapi buat sungguh-sungguh boleh mengumpulkan 40,000 orang dalam stadium. Tapi bayangkan pada perkara yang sungguh-sungguh tapi buat main-main nak kumpul 8 orang pun belum tentu dalam masjid. Begitulah keadaannya kita. Perkara yang main-main buat sungguh-sungguh boleh menghimpunkan 40,000 orang dalam masjid, dalam stadium. Tapi perkara yang sungguh-sungguh diambil perkara sebagai main-main, maka kumpul 80,000 dalam masjid pada setiap satu waktu itu, insyaAllah. Allahumma shalli ala Muhammad. Baik, bagaimanapun syukur kita kepada Allah, Allah pilih kita. Apa kata Allah Ta'ala? Kita telah baca pada bulan yang 8 dahulu, pada perenggan pertama kedua. Kita ada lagi ada 4 perenggan, 3 perenggan lagi. 1, 2, 3, 4 perenggan. Kita akan baca pada malam insyaAllah dengan mengambil nasihat daripada ulama Ibnu Jauzi rahimahullah ta'ala. Baik, wahai sekalian manusia kata Allah, sejauh mana engkau cenderung kepada dunia dan sejauh mana engkau mencintaiku, maka setelah itulah darjahmu di sisiku. Ulang sikit saja ulasan. Maknanya tuan-tuan, sejauh mana kita cenderung pada dunia dan sejauh mana kita cenderung kepada Allah, sesungguhnya darjahmu di sisi Allah mengikut kadar kecenderungan kamu pada perkara itu. Kalau kita cenderung kepada agama, maka agama. Kita cenderung kepada dunia, dunia. Maksud begitu. Sejauh mana, banyak mana kita bagi masa kepada Allah dengan kita bagi masa kepada dunia. Sebab itu bila mana turun surah At-Takasur, Allah SWT, saya ulang, saya sebut dan saya tambah. Pada surah At-Takasur diturunkan ketika zaman sahabat Nabi Muhammad SAW, mereka baru balik daripada perang. Dan surah itu diturunkan setelah ada sahabat, jadi macam rasa macam pelik. Biar betul, kerana At-Takasur bermaksud Al-Hakumut Takasur,
Kemudian kamu ditanya dengan apa yang telah kamu nikmati, dengan kenikmatan yang telah kamu nikmati pada dunia dulu, kamu akan ditanya akan kenikmatan itu. Di sahabat jadi rasa macam bingung. Sebab ya Rasulullah, apa yang kami banggakan, apa yang kami nikmati sangat ni? Kami hanya baru duduk makan bawah rumah dan minum yang sejuk saja. Baik tuan-tuan. Maka nak sebut tentang juga arti kata kecenderungan. Arti kata kecenderungan. Kita ke arah mana? Banyak mana kita cenderung dengan kenikmatan yang telah kita nikmati. Maka bila mana sahabat tanya, ya Rasulullah, kami duduk minum, duduk makan bawah rumah dan minum air sejuk. Pedang duduk atas galah kat belakang saya, duduk di kat belakang lagi. Maksudnya perang duduk mari, musuh duduk mari. Jadi apa yang kami megahkan daripada ayat yang di ujung tersebut tentang nikmat? Apa yang kami nikmati sangat bukanlah makan banyak pun, bukan mewah macam mana pun, harta ada banyak pun, cuma pada kehidupan yang sederhana itu. Maka Allah Ta'ala ini kepada Rasulullah SAW dan kata Allah, katakan kepada mereka, wahai Muhammad, katakan kepada mereka, katakan, bukankah kaki kamu beralaskan sandal? Maksudnya kita main pakai kasut tak? Pakai kasut kan? Bukankah kaki kamu beralaskan sandal dan kamu minum air yang dingin? Sesungguhnya itu juga suatu kenikmatan akamah. Baik tuan-tuan, maknanya betapa nikmat ni yang telah kita miliki hari ini. Bukan perikada dengan ekon kita, kenikmatan, dengan kipas, karpet duduk ni kenikmatan, apa sahaja kita duduk pada pakaian, kenikmatan. Maka bagaimana sikap Sa'id bin Amir radhiyallahu anhu ketika mana Sayyidina Umar Al-Khattab memerintah kepada panglimanya atau pegawainya senaraikan orang fakir yang berada di Hims dekat Syam. Dan senaraikan orang fakir dalam senarai nama itu diberi kepada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, ada nama Sa'id bin Amir, terperanjat Umar Al-Khattab. Karena sesungguhnya nama ini macam aku kenal, ini gubernur aku. Bagaimana gubernur aku termasuk dalam senarai orang fakir. Hantar kepadanya 1000 dinar. Saya sangka sebenarnya 100 dinar. Hantar kepadanya 1000 dinar. Supaya dia dapat beli keperluan-keperluannya, supaya nama dia terkeluar daripada senarai orang fakir ini. Ini gubernur keluarkan namanya, maksud begitu. Lihat sampai kepada Sa'id bin Amir, gubernur di Hims. Maka Sa'id bin Amir berkata, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Dan menangis Sa'id bin Amir. Dan dipulang ke rumahnya. Dan istrinya berkata, "Kenapa kamu menangis dan berduka cita ini? Begitu sekali." Maka sesungguhnya kata Sa'id bin Amir, Sesungguhnya dunia cuba memasuki ke dalam akhiratku. Allah, kan dapat duit banyak. Kalau kita gembira, di bagaimana sahabat melihat atas ini kerana apa? Kerana bimbang, nanti takut tak sempat. Nak beramal dah jadi cinta, saling ingat. Nak beli apa, nak beli apa, barang. Beli barang banyak, duit dah banyak, macam-macam kita akan mereka. Begitu keadaannya, sejauh mana kecenderungan kamu kepada dunia dan sejauh mana engkau cenderung kepada Allah, maka begitulah keadaan darjatmu di sisi Allah SWT. Maka sebab itu, satu ketika Syekh Abdul Wahid rahimahullah ta'ala, seorang solihin zaman-zaman tabi'in, dia berjalan pada kota Baghdad, dan dia melihat ada hamba-hamba jariah sedang dijual di pasar. Di antaranya ada yang harganya murah. Maka dia dapati ada seorang hamba jariah. Dia itu perempuan, seorang hamba perempuan dijual dengan 8 dinar. Murahlah nilai ketika itu. Dan murahnya kerana apa? Kerana dia dikatakan gila. Maka dia dianggap gila. Gila ni jual murah lah. Dia pun kalau gitu aku nak beli hamba ini. Contoh dia sebut tentang darjat di sisi Allah. Untuk kita semak diri kita dan diri saya juga. Tuan-tuan. Bukan kita semak orang, bukan semak orang. Semak kita. Kalau kita nak ukur, kita nak beli orang lain, sudah sekolah. Kamu nampak atas aib orang lain dan aib kamu tak nampak. Itu sikap kita. Jadi nampak kita semakin halus, semakin jauh. Semakin dekat, semakin jauh. Dan sebelumnya ramai, semakin sedikit jemaahnya, semakin kecil jemaahnya. Sebab suka tengok buruk, baik tak nampak. Allah lebih baik.
itu sifat sombong dan angkuh yang ada pada manusia. Mengatakan dia beriman, dia berjuang, tapi kita nampak sifat buruknya, nampak sifat buruk. Maka bila dibeli jarah ini yang dikatakan gila, dibawa balik ke rumah. Bila balik ke rumah, dia macam berawal-awal setelah berhati-hati kot gila lagi, tengah malam lagi. Bila tiba malam, dia dengar jarahnya bangkit daripada tidur. Dia pun intai sebab dia pun tidur tak pernah dengar lah beli orang gila ni, tuan kan. Maka bila dia bangun, dia intai, rupanya jarahnya bangun untuk ambil wudu, untuk sembahyang. Dia terpanjat, kata gila, tak apa lagi pun orang tengok. Maka dia ikuti jarah ini dan jarah ambil wudu dan menghadap ke kiblat, ke Kaabah dan solat dengan sempurna. Maka dia menjadi macam bingung. Ya kan? Tapi tak apa. Kok dia memang gila tak sampai lagi kan. Bila dia solat, selesai solat, jarah ini berdoa kepada Allah. Masa itu dia pun dengar, intai. Dalam doa itu jarah ini berkata, "Ya Allah, wahai Allah Tuhanku, demi cintamu kepadaku," kata jarah itu, "berilah rahmatmu kepadaku." Kata-kata itu menyebabkan si majikan ini, Syekh Abdul Wahid ini berkata, terus pergi sergap. Ayah, kamu yang salah. Aman kata dia kata memang dia gila. Kenapa kamu doa macam tu? Kamu patut doa begini. Ya Allah, demi cintamu kepadamu. Kan? Demi cintaku kepadamu, kan demi cintamu kepadaku. Demi cintaku kepadamu, beri rahmatmu kepadaku. Jadi ditegur atas alasan dia jarah itu doa tak kenal. Hang sabar doa macam tu, umpama begitu, maaf. Dia majikan, maka jarahnya yang sedang beribadah sebelum itu terperanjat kerana rupanya majikannya sedang memerhatikan. Dengan begitu marah, dia marah kepada majikannya. Pergilah kepada dari sini, wahai panglima. Wahai orang besar, orang hebat. Seandainya Allah Ta'ala tidak mencintaiku, jika Allah tidak mencintaiku, masakan Allah menidurkan kamu, Allah tidurkan kamu dan Allah bangunkan aku, kata dia. Tuan-tuan faham? Jika Allah tidak mencintaiku, masakan Allah Ta'ala tidurkan kamu dan bangunkan aku. Allah. Maknanya tuan-tuan, kita tengok kat diri kita lah kan. Bila mana Allah Ta'ala bangunkan kita, bukan Allah cinta kita. Ramai-ramai awak ni kenapa dia tak panggil aku lah? Pergi kenuri rumah dia. Hang dia mana? Dia tanya, patutlah tak panggil aku. Pergi mana ni? Purple ke pink? Pink kot. Pink tak panggil lah. Allah berkali. Leslie pun pakai baju pink kali ni. Baik tuan-tuan. Tak apalah, itu mereka. Jadi, bila mana kita semua, kenapa dah mahu kita panggil? Dan mahu dia pun dipanggil. Begitulah. Maka dalam senarai nama-nama, Allah Ta'ala tak jemput kita untuk bangun malam. Dan di antara nama-nama, kita tak jemput untuk baca Al-Quran. Kita tak dipilih untuk pegang Al-Quran. Kita rasa macam kita tak ditinggalkan. Itu kata Ibn Jazir dan Allah Ta'ala. Wahai saudaraku, sesungguhnya rombongan kabilah-kabilah yang sedang menuju kepada Allah sedang berangkat pergi menuju kepada Allah. Bangun. Kamu masih lagi leka dan tidur di tempat tidurmu. Ayo bangun. Tuan-tuan, maksudnya golongan kabilah, pokok rombongan yang nak pergi kepada Allah di jawab kita. Semua bersiap dengan Qurannya, yang hududnya, semayang, dan solat, tahajud dah. Masuk ke berapa dah? Kamu betul tu lagi. Bangun. Maka di sini melihat kepada kisah jarah yang dikatakan gila ini. Sesungguhnya dia kata, wahai Tuhan, masakan jika Allah Ta'ala tidak cintakan aku, masakan dia akan tidurkan kamu dan bangunkan aku. Maka bila mana kita Quran pun tak baca, tak pegang lagi Quran, kita tak zikir lagi, maka bagaimana kecenderungan kita. Masjid pun hanya pergi bila pergi, yang Quran pun kita tak pegang, kita tak semak, tak pegang nilai Quran. Jadi dengan solat, dengan ibadat, puasa, sunat, baik tuan-tuan. Sesungguhnya tidak aku campurkan antara cinta kepada aku dan cinta kepada dunia dalam satu hati untuk selama-lamanya. Allah SWT. Jadi
itulah di mana Zunun al-Misri. Zunun al-Masri rahimahullah ta'ala seorang wali juga. Zunun al-Masri. Dia di Mesir. Dia suka pergi cari ulama. Bila dia dengar ada ulama Tok Guru dia pergi cari. Saya berkenanlah suka atas budaya tengah-tengah pondok madrasah Mahat tu dia didik pelajar dia akan pergi ziarah ulama Tok Guru di Mahat dan di Ustaz dekat Bukit Pinang Mahat Al-Hashimi. Yang bapa dia tu yang toki kopi Al-Masad Al-Hashimi yang keluar Masad. Jadi anak dia buka Mahat di Pinang. Jadi dia ada program mingguan mereka akan pergi ziarah Tok Guru dan di ziarah makam kubur Tok Guru. Wali dia bicara Tok Guru. Jadi Zunun al-Masri dia pergi cari wali, jumpa wali. Dan mereka ini sedang berada di tempat-tempat jauh daripada orang ramai. Duduk muzrah, duduk di pondok-pondok, di rumah-rumah, di jauh daripada pedalaman sedikit. Orang tak berkenal. Kehidupan mereka itu terasing sedikit. Sebab mereka cuba pisahkan daripada dunia kehidupan mereka. Sempat saya membaca tentang mereka-mereka ini. Baik. Jadi di situ kata Allah, sesungguhnya tidak aku campur dengan antara cinta kepada dengan cinta kepada dunia dalam satu hati itu selama-lamanya. Terus kita kena lihat banyak mana Allah dalam hati kita, pada lidah kita, bibir kita, pada hati kita, pada ingatan kita. Dilihat kepada perlakuan kita, pada lafaz, tutur kata, bicara kita, mulut kita, banyak mana kita berzikir. Berzikir kita, nilaian, ukuran boleh tengok juga pada banyak mana kita berzikir kepada Allah. Sebab itu pada kisah sahabat yang dia perang tadi, pada surah At-Takasur, bagaimana? Dikatakan mereka akan ditanya tentang apa yang dimegahkan pada dunia, apa yang mereka makan, apa yang mereka minum, dan rumah tempat mereka berteduh. Ditanya, rumahnya elok, tidak ada lampu langit bila tidur, ada lagi siling cantik lawa lagi, ada lampu-lampu lagi. Dia punya siling itu lawa, larat, dinding lawa, paper semua cantik. Makin bila air pergi buka pipe air saja, bukan perlu ambil cebok ayam terlarang. Bila ia pun dalam bilik juga. Jadi bagaimana rumahmu yang kamu berteduh itu, bagaimana kamu gunakan untuk Allah, dan adilnya pada perilaku kamu dengan kamu bagi masa kepada kedai, pada makan, pada minum, dan nyenyaknya tidur. Kalau tuan-tuan kira jumlah tidur kita, saya sebut lagi di sini, saya belum sebut. Standard kita dengar orang sebut tidur yang cukup 8 jam, kan tahu kan? 8 jam, 7 jam. Kalau kita hitung tuan-tuan, kalau papa motivasi dia kena hitung untuk anak-anak murid, bagi motivasi kepada murid. Kalau kita hitung sehari 8 jam, 8 dalam seminggu dalam 7, 8 jam dalam 7 hari, dan dalam bulan sebulan, dalam setahun, dalam umur kita. Maka disebut di situ bahwasanya masa untuk tidur saja dekat 40 tahun. 40 tahun tidur banyak. Kalau campur-campur umur kita tidur itu hanya umur kita yang 40 tahun itu untuk tidur saja. Bayangkan. Jadi sebab itu Nabi Muhammad SAW baginda bersabda, mafhum hadis Rasulullah SAW, janganlah banyak tidur. Sesungguhnya orang yang banyak tidur akan khawatir mampu berdana di hari akhirat atau apa. Hidupnya benarlah sebab kita campur bab tidur ni, campur, itu kira bab tidur. Belum cerita bab makan, bab sembang, bab minum, bab tengok TV, bab sembang kosong, bab kita melepok, kita ibadat 3 jam, 2 minit, ya kita bagi sikit kan. Kalau campur semua, kita buat di carta bulatan pi itu, kita buat carta bulatan pi itu, atau carta histogram ke apa kan, banyak benar tinggi yang mana, banyak kepada tidur lebih tinggi peratusannya kan, peribadat lebih tinggi peratusannya. Sebab itu Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, baginda langsung tidak tidur, sehingga beliau juga tidak berusaha untuk tidak tidur. Kadang-kadang nampak begitu sungguh-sungguh. Ditanya kepada Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, wahai Umar Al-Khattab, apakah kamu tidak tidur? Kenapa begini? Maksudnya kadang-kadang terhangguk-hangguk, tersengguh-sengguh. Tapi kalau tidur sampai tengah bersidang pun lena, tengah kuliah pun lena, itu tidur banyak. Sampai macam tu.
tuan-tuan bagaimana hati mereka dengan hati kita nilai ya. Kita cuma ambil terpias, ambil semangat yang kita boleh petik untuk diri kita saja. Bukan kita tengok orang, kita tengok kita. Baiklah. Dan nyenyak tidur itu juga akan ditanya. Kamu ada masa nena sampai Allah lebih kaya. Satu Amir bin Qais dari Sa'id bin Amir. Ini Amir bin Qais kata Al-Qatadah radhiyallahu anhu, bagaimana Amir bin Qais yang meninggal dunia, mati dia menangis. Kenapa kau menangis? Apakah sebab cinta dunia? Bukan. Sebab takut mati? Bukan. Habis itu kenapa menangis? Saya sebut dulu dah. Aku menangis sebab aku lepas ni tak dapat lagi dah nak solat jemaah. Lepas ni aku tak dapat puasa di siang ni. Lepas ni aku dah tak dapat bangun untuk solat malam. Maka Amir bin Qais dia akan semayang Isya, kemudian dia akan balik ke rumah dan dia akhirnya makan roti saja. Roti kering, celup ayam. Roti. Bukan kata teh garam melo tak ada, roti celup ya. Lepas tu roti dengan ayam. Minum celup roti je. Dan dia akan tidur sekejap. Bila tiba tengah malam dia akan bangun sampai ke pagi. Untuk solat dan masuk subuh dia akan berjalan ke masjid. Dan dia akan beribadat sampai buka kaki. Buka kaki ibadat. Tuan minta maaf. Allah Rabbi kali. Minta ampun tuan-tuan. Minta ampun ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, dibanding dengan kita, bagaimana? Cuma kita mengaji ini, nak ambil ingatan kita balik, nak ambil semangat untuk kita beribadah. Dan kita lupa lalai Allah. Wahai manusia, tak bega penggani. Wahai manusia, jauhlah segala maksiat, maka engkau akan mengenali aku, kata Allah. Jauh daripada maksiat, engkau akan mengenali aku. Dan berlaparlah supaya engkau melihat aku, kata Allah. Lapar, sebab itu dalam kitab kita Hikam disebut untuk mencapai makam wali ada 4 perkara tanpa meninggalkan atas perkara yang fardu. Tengok, nak ambil hakikat syariat, ambil hakikat makrifat ni, tasawuf ni, jangan hak fardu diabaikan. Hak fardu diabaikan. Ni nak ambil hakikat makrifat tapi syariat ditinggalkan. Maka Allah Subhanahu kata kita ikat ada 4 perkara untuk mencapai makam wali jika kamu melakukannya dengan syarat tidak meninggalkan perkara yang fardu. 4 perkara itu apa? Yang pertama lapar. Yang pertama lapar. Lapar maksudnya jangan kita biar kenyang semedang. Allah berkata tuan-tuan bayangkan sahabat minum makan buah kurma itu pun daripada susah hati dah. Ayat diturunkan untuk kami makan buah kurma itu sahabat iman lah dengan kita makan lebih berapa puluh kilo kurma dengan kita makan. Dengan rumah kita makanan banyak, kita makan banyak. Jadi dengan kita bagi masa ibadat, dengan banyak makan untuk ibadat atau banyak makan untuk kita punya kerehatan kita, mana yang banyak? Tidur kenyang lena makin makan tu tengok TV menonton, ibadatnya kita sedikit saja tuan-tuan, sedikit saja. Itu saya baik tuan-tuan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan berlaparlah supaya engkau melihat aku. Bila kita berlapar, kita akan ada kekuatan. Bila kita kenyang sana, kita jadi lemah untuk ibadat. Dan beribadah semata-mata kepada aku, supaya engkau sampai kepada aku. Yang ini tidak beribadah kepada selain daripada Allah Ta'ala. Dan sucikanlah amalanmu daripada segala macam bentuk riak, supaya aku pakai dengan engkau dengan cintaku. Lapangkanlah waktumu untuk mengingati aku, supaya aku mengingatkan kamu pula. Bagi masa kepada Allah untuk ingat kepada Allah. Dan Allah akan ingat kepada kita. Sebab itu ambil masa. Dengan cara bagaimana? Untuk kita berzikir, untuk kita baca Quran. Di antara tanda-tanda cinta kepada Allah dan kaedah untuk sampai kepada Allah, jalannya yaitu pertama mengekalkan pada solat berjemaah itu satu. Yang kedua, mengekalkan kepada solat sunat rawatib itu kedua. Yang ketiga, mengekalkan kepada baca Al-Quran. Baca
membaca Al-Quran. Yang keempat, mengekalkan kepada zikrullah, zikir kepada Allah. Maknanya bagi ada juga setiap hari kita tu ada zikir, ada Al-Quran, ada zikir, ada Al-Quran. Maksudnya kalau hari ini kita belum ada zikir lagi, bagi ada. Hari ini sebelum tidur kita belum ada Al-Quran lagi, bagi ada Al-Quran. Apa yang kita kena kekalkan Al-Quran kita pada setiap hari itu surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk. Kata Nabi Muhammad SAW menyebut, aku suka sekiranya pada seluruh umatku dalam hati mereka ada surah Al-Mulk. Maknanya lagi kata Nabi Muhammad SAW, baginda suka kalau boleh pada semua hati umat baginda ni ada surah Al-Mulk. Ibn Abbas radhiyallahu anhu menyatakan, ajarlah kepada isteri-isterimu, ada anak-anakmu dan jiran-jiranmu dan juga anakmu yang belum balik untuk mereka membaca surah Al-Mulk. Baca surah Al-Mulk itu bila pada tiap malam sebelum tidur. Nah, surah Al-Mulk akan menjadi pembela bagimu kepada Allah nanti, untuk membela kita untuk selamat daripada azab neraka dan juga azab kubur. Surah Al-Mulk, maka baca surah Al-Mulk dari awal dengan ingat. Surah Al-Mulk tiap-tiap malam kena baca surah Al-Mulk. Jangan tinggal tuan-tuan. Besar nilainya. Maka ya Al-Quran kena kekal pada bacaan-bacaan tertentu. Macam surah Al-Dukhan, ada surah Yasin, surah Al-Asr, surah Al-Kahfi, surah Al-Baqarah. Banyak lagi surah-surah yang kita boleh ambil sebagai surah rutin. Tapi surah Al-Mulk itu surah yang dikatakan yang wajib untuk tiap malam dibaca untuk selamat daripada azab kubur, daripada azab api neraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Dan bila bangun malam tahajud, surah Ar-Rahman yang saya pernah sebut dulu. Itu surah Ar-Rahman. Baik tuan-tuan, Allahumma shalli ala Muhammad. Dan yang kelimanya untuk puasa sunat, pertama solat fardu dikekalkan, solat fardu jemaah kekalkan, solat fardu berjemaah. Yang kedua kekalkan solat sunat rawatib. Yang ketiga kekalkan baca Al-Quran. Yang keempat kekalkan untuk zikrullah, zikrullah termasuknya selawat Nabi. Yang kelima kekalkan kepada untuk amalan puasa sunat yang ia juga merupakan sunnah Nabi yang terbesar. Hatta Nabi Muhammad SAW baginda jika baginda nak bermusafir, baginda tengok tunggu hari Khamis, nak bagi tahu tentang kepentingan hari Khamis itu, hari yang perlu dia kira untuk bermusafir dan ditunggu. Ijaz bagi jadi hari Khamis itu hari untuk bermusafir. Pentingnya dalam puasa hari Khamis. So, bagaimana kita mengingat kepada Allah Ta'ala dengan kita memberikan keutamaan kepada amalan-amalan soleh. Illadzina amanu wa 'amilus shalihat, kecuali orang-orang yang beriman. Beriman dia buat amalan yang wajib dan wa 'amilus shalihat, dan beramal soleh. Betapa banyak dan telah berlalu. Suatu kata Ibnu Jazir Allah Ta'ala, wahai saudaraku yang dicintai, wahai orang-orang yang melanggarkan ajaran, betapa rasanya telah banyak kamu telah abaikan pada masa yang berlalu dengan amal ibadahmu, amal solehmu. Jika kamu cinta kepada, semakin lama cinta semakin indahlah kepada dunia. Seperti mana kamu semakin lama tidur, semakin dalamlah mimpinya. Bila dalam mimpinya sangat
ibuku merupakan tempat aku singgah sementara, dan dia menjaga aku dan memelihara aku dan melahirkan aku. Itu pun dia sayang ke aku, cinta kepada aku, ibu dia. Maka sedangkan aku kembali kepada Allah. Sesungguhnya Allah, dia mencipta aku. Tentu dia sayang aku lebih daripada ibuku sayang aku. Jadi kenapa aku takut nak balik kepada pencipta aku? Tentu dia akan menyambutku. Allah biasanya. Jadi sebab itulah bila hati kita jauh dan banyak kepada kelalaian, maka bagaimana disebut pada kisah jalan yang gila tadi, jika Allah tak cinta kepada aku, masakan Allah tidurkan kamu dan bangunkan aku? Tuan-tuan, jika Allah tak cinta kita, bagaimana? Jadi Allah telah pilih kita. Kan pada perkara yang lain, ada yang sayang, ada yang Allah paling sayang, Allah yang sangat sayang, Allah suka, Allah sangat suka, dan Allah paling suka. Allah cinta, Allah sangat cinta, dan Allah paling cinta pada hamba yang mana. Allah cinta kita, Allah sayang kita. Tapi ada lagi Allah sangat sayang, ada lagi yang disebut Allah paling sayang. Anak kita semua, kita semua sayang anak kita. 5 anak kita sayang, katakan sayang, Tuhan kan? Sayang tak? Sayang anak kita sayang. Mana yang kamu yang sangat sayang? Yang tu aku sayang. Yang paling sayang, aku paling sayang. Yang paling sayang. Begitulah di antara kita. Allah sayang kita, tapi Allah ada yang sangat sayang, tapi Allah yang paling sayang kepada hamba-Nya. Allah benci kepada hamba-Nya. Maka Allah pilih kita, menjemput kita, dan Allah akan bangunkan dia untuk solat malam. Dan maka Allah akan menempatkan engkau di sisi malaikatku. Maka Allah Ta'ala akan letakkan kita di sisi malaikat. Malaikat sentiasa akan memelihara. Disebut dalam hadis tentang bagaimana fadilat membaca surah Ad-Dukhan. Surah Ad-Dukhan disebut oleh Nabi Muhammad SAW. Bagaimana fadilat surah Ad-Dukhan dibaca pada malamnya, disebut dalam hadis itu pada hari besoknya, dan sebanyak 70,000 malaikat akan mendoakan kepadanya. Wallahu a'lam. Dia disebut begitulah. Baik tuan-tuan. Dan sedikit lagi perenggan yang ketiga. Wahai manusia, jika dalam hatimu sesuatu yang selain Allah, maka engkau akan mengharapkan sesuatu yang selain Allah juga. Maka engkau akan mengharapkan sesuatu yang selain Allah. Jika dalam hatimu sesuatu yang selain Allah, maka engkau akan mengharapkan sesuatu yang selain Allah. Maknanya, kalau kita letakkan Allah itu, kita letakkan selain daripada Allah itu, maka bila kamu beramal satu ibadat itu, tapi padanya ada selain daripada aku, maka aku lepas diriku pada amal kamu, ambil amal itu bagi kepada orang yang kamu telah berhajat itu. Astagfirullah. Beramal untuk kita dapat pujian banyak. Nanti kita hari ini jadi binasa. Dalam Facebook kita makan, minum, kita hantar gambar, kita beribadat, kita post gambar, kita beribadat. Perkara-perkara ini kadang kita terampau atas sifat kita. Kita nampak macam kita nak cerita, tapi kita nak cerita tentang amal kita. Bimbang, kita bimbang. Berlaku tipu daya. Itu yang kita ikan disebut oleh ulama, berhati-hatilah pada nafsumu. Walau kamu sedang beramal ibadat taat kepada Allah, sesungguhnya nafsumu sentiasa tidak tidur dan mencari jalan untuk menyesatkan kamu, untuk rosakkan amalmu. Nampak baik-baik, tapi masa yang sama dia akan cuit sikit. Kamu memang rajin, orang ini memang tak main, lupa malah. Kamu rajin, kamu main juga. Jadi itu sifat yang rosak sikit, dia calar sikit saja. Allah Rabbi, aku yang baik, orang tak baik. Aku rajin ni, syaitan malah ni. Pada azab tak main, aku main juga. Jadi sebenarnya kita nampak atas perasaan kita itu merosakkan amal kita, atas sifat wujud, sebab tu riya. Alhamdulillah misalnya. Maka bila kita mengharapkan selain daripada Allah, maka apa kita harap itu Allah lepaskan kita. Sebab tu disebutkan Allah SWT Rabi'atul Adawiyah radhiyallahu ta'ala, satu ketika beliau berjalan di tengah-tengah pasar, di bawah 2 baldi. Satu baldi ada air sebelah kanan, satu lagi baldi sebelah kiri ada api. Di bawah tengah-tengah pasar, bawa baldi, bawa timbangan, ada air, ada api. Orang pun tanya, "Wahai Rabi'atul Adawiyah, kamu nak bawa apa dengan air belah kanan dengan api lah, jadi nak pergi mana?" Maka berkatanya, tuan-tuan tahu,
Nak bakar? Nak bakar siapa? Okey, tuan-tuan. Bakar betul lah. Nak masak air. Allah, kakak. Allah Rabbi. Kata Rabbi Ta'ala, wahai tuan-tuan, air ini untuk aku padamkan neraka Allah, dan api ini untuk aku bakar syurga Allah. Sebab apa tuan? Sebab katanya semuanya mereka beramal kerana dan syurga Allah, dan mereka beramal sebab takut neraka Allah. Mereka tak beramal kerana Allah. Oh, kata macam itu sekali. Jadi kita ni memanglah kita diberikan ganjaran. Allah tunjukkan satu ganjaran. Allah tunjukkan itu adalah hadis kursi juga sebut, dengan kamu banyak mengambil untung, sedikitlah kamu mengambil untung denganku.